Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syarifah Nabila binti Salman, bernomor kad metrik C19E0805. Saya akan membentangkan mengenai tajuk yang saya pilih, iaitu suku kaum Bugis Indonesia. Untuk pengenalan, Bugis merupakan salah satu suku kaum yang berasal daripada Kepulauan Sulawesi, Indonesia. Perkataan Bugis berasal daripada perkataan Tok Ugi yang bermaksud orang Bugis. Penaklukan Belanda pada kurun ke-17 menyebabkan sebahagian daripada mereka berpindah dan kini telah bercampur dengan suku lain di Sumatera, Kalimantan, Jawa, Simonul dan juga semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak. Bugis cukup terkenal di dalam bidang ekonomi, antaranya rempah-rempah dan kemenyan, dan juga terkenal sebagai pahlawan yang berani dari segi keagamaan. Majoriti orang Bugis merupakan penganut agama Islam. Untuk isu dan perbincangan ekonomi dan sosial, mata pencarian masyarakat Bugis tersebar di dataran rendah yang subur dan pesisir. Maka kebanyakan dari masyarakat Bugis hidup sebagai petani dan nelayan. Mata pencarian lain yang diminati orang Bugis adalah pedagang. Selain itu, masyarakat Bugis juga mengisi birokrasi pemerintahan dan menekuni bidang pendidikan. Bugis perantauan kepiawaian suku Bugis Makassar dalam mengarungi samudra cukup dikenal luas, dan wilayah perantauan mereka pun hingga ke Malaysia, Filipina, Brunei, Thailand, Australia, Madagaskar dan Afrika Selatan. Bahkan di pinggiran kota Cape Town, Afrika Selatan, terdapat sebuah bandar yang bernama Makassar sebagai tanda penduduk setempat mengingat tanah asal nenek moyang mereka. Penyebab merantau konflik antara kerajaan Bugis dan Makassar serta konflik sesama kerajaan Bugis pada abad ke-16, 17, 18 dan 19 menyebabkan tidak tenangnya daerah Sulawesi Selatan. Hal ini menyebabkan banyaknya orang Bugis bermigrasi, terutama di daerah pesisir. Selain itu, budaya merantau juga didorong oleh keinginan akan kemerdekaan. Kebahagiaan dalam tradisi Bugis hanya dapat diraih melalui kemerdekaan. Bugis di Kalimantan Selatan pada abad ke-17 datanglah seorang pemimpin. Suku Bugis menghadap Raja Banjar yang berkedudukan di Kayu Tangi, Martapura diizinkan mendirikan pemukiman di Pangatan. Tanah bumbu Raja Banjar memberikan gelaran Kapitan Laut Pulo kepadanya yang kemudian menjadi Raja Pagatan. Kini sebahagian besar suku Bugis tinggal di daerah pesisir timur Kalimantan Selatan, yaitu Tanah Bumbu dan Kota Baru. Bugis di Samudra dan semenanjung Malaysia setelah dikuasainya kerajaan Goa oleh VOC pada pertengahan abad ke-17. Banyak perantau Melayu dan Minangkabau yang menduduki jabatan di kerajaan Goa bersama orang Bugis lainnya ikut serta meninggalkan Sulawesi menuju kerajaan-kerajaan di tanah Melayu. Di sini mereka turut terlibat dalam perebutan politik kerajaan-kerajaan Melayu. Hingga saat ini banyak raja-raja di Johor yang merupakan keturunan Bugis. Seterusnya, untuk adat dan budaya, dari segi kelahiran, untuk suku kaum Bugis, kelahiran bayi diuruskan oleh bidan. Jika tiada bidan, suami diwajibkan menyambut kelahiran anaknya atau sesiapa sahaja yang berani melakukan proses kelahiran. Uri dan tebuni dibersihkan oleh suami dan ditanam di tempat yang jauh dari laluan orang ramai. Selepas beberapa hari, jamuan kesyukuran akan diadakan untuk meraihkan kelahiran bayi. Kenduri ini dipanggil kenduri bercukur. Terusnya, bagi pakaian untuk adat
bagi suku kaum Bugis adalah baju bodo yang bermaksud pendek. Pemakaian warna bagi baju bodo adalah seperti warna jingga yang dipakai oleh kanak-kanak perempuan berumur 10 tahun. Jingga dan merah digunakan oleh gadis berumur 10 hingga 14 tahun. Merah bagi wanita berumur 17 hingga 25 tahun. Putih digunakan oleh para inang dan dukun. Hijau khas untuk wanita berketurunan bangsawan dan ungu dipakai oleh para janda. Seterusnya bagi perkahwinan. Keluarga kedua-dua belah pihak dijemput untuk hadir, namun jiran pun boleh turut serta. Kedua-dua pengantin memakai baju bodo, iaitu baju kaum adat Bugis tersebut. Makan malam berinai yang bersajikan sokok, iaitu pulut, ayam masak merah, ayam masak kicap, dan telur rebus. Hidangan potong kek, pengantin lelaki dan akan menyuap pengantin perempuan, kemudian perkara yang sama akan dilakukan oleh pengantin perempuan. Majlis pengantin di rumah lelaki pula dilakukan pada keesokan hari. Tetamu diberi bunga telur dan pengantin perempuan akan diberi hadiah. Bagi kematian, si mati dikebumikan pada hari kematian. Saudara mara dan sahabat handai yang tinggal berjauhan boleh menziarahi si mati jika berkesempatan. Acara pengebumian si mati sepenuhnya mengikut ajaran Islam. Seterusnya, bagi amalan kepercayaan untuk suku kaum Bugis, masyarakat Bugis juga mempercayai kehadiran dewa tunggal dalam kepercayaannya. Nama dari dewa-dewa tersebut merupakan Patotoe, dewa penuntut nasib, Dewata Sauwae, dewa tunggal, Turi Arana, kehendak tertinggi. Bagi perubatan tradisional, amalan perubatan tradisional oleh suku kaum Bugis hanya menggunakan tumbuh-tumbuhan dan herba. Antara tumbuhan dan herba yang digunakan adalah daun perindu, petai belalang, pucuk ubi, akar pokok pera, akar segemuk, dan kunyit hidup. Dari segi seni bina rumah, untuk awa bola merupakan bagian kolong rumah atau kaki merupakan bagian paling bawah rumah. Ale bola merupakan bagian rumah yang terdiri atas dinding dan lantai. Bagian ini terletak di antara lantai dan loteng. Boting langi, bagian rumah paling atas yang terdiri dari loteng dan atap rumah. Sementara itu, untuk ruangan di rumah adat ini juga ada 3 macam dengan fungsi yang berbeza. Ruang depan yaitu lontang risaliweng berfungsi untuk menerima tamu, tempat tidur tamu, tempat musyawarah, dan kegiatan lain yang sifatnya umum. Seterusnya, ruang tengah atau lontang ritenga. Fungsinya untuk tempat tidur kepala keluarga beserta istri, tempat tidur anak yang belum dewasa, dan ruang makan. Manakala ruang belakang atau lontang rilaleng berfungsi untuk tempat tidur lansia dan gadis remaja. Rumah masyarakat Bugis juga ada tambahan ruang dapur yang ada di belakang atau samping. Posisi dapur sangat penting karena berkaitan dengan pelayanan kebutuhan rumah tangga. Untuk kesimpulan, berdasarkan keterangan-keterangan di atas, maka dapatlah kita beri beberapa kesimpulan bahawa suku kaum Bugis merupakan suku yang sangat mementingkan adat dan budaya mereka. Mereka juga sangat terkenal dengan cara perniagaan mereka yang baik dan merupakan sumber pendapatan mereka. Akhir kata, suku kaum Bugis sangatlah bijak dalam mengurus ekonomi dari segi perniagaan. Sekian, terima kasih.